Radhiyallahu Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in perkataan radhiyallahu anhum sebahagiannya disebut dalam al-Quran radhiyallahu anhum kan waradu'an Allah taala redha kepada mereka mereka meridainya yakni Allah redha kepada mereka kemudian Allah kata mereka redha kepadanya macam sepatutnya mereka redha tu kepada Allah tapi nak ceritanya redha Allah tu sampai pada mereka kerana Allah itu mendahului masa dan sebagainya jadi laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta syajarah Allah meredai orang-orang beriman ketika mereka berbay'ah kepadamu di mereka ketika itu kata Jabir bin Abdullah dalam hadis yang diruayatkan oleh al, -imam al Bukhari 1600 orang yang berada bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam jumlah sebagai 1400. Tapi yang pentingnya ialah Allah menyebut perkataan redha kepada mereka, redha, redha, redha. Maka dengan itu disebut radhiyallahu anhum kepada para sahabat kepada kerana Allah redha kepada mereka, radhi ataupun radhiyallahu anhum. Kedua ialah ia bermaksud kita doa supaya Allah redha kepada mereka. Setelah kita mengetahui bahawasanya banyaknya Allah menyebut keredaan kepada mereka di atas apa yang mereka lakukan. Kerana Allah menyebut wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa الَّذِينَ ikhwanina alladhina sabaquna bil bil iman wa لِلَّذِينَ taj'al fi qulubina رَؤُوفٌ lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wahai Tuhan kami ampunlah dosa kami dan mereka-mereka yang mendahului kami dalam iman. Su so, orang yang datang kemudian mendoakan kepada orang yang terdahulu dengan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dan kepada para ulama oleh kerana menjadi dalam tradisi ilmu maka kita mendoakan rahmat kepada mereka. Maka kita sebut Al-Imam Syafi'i rahimahullah, Al-Imam Malik rahimahullah Al-Imam uh, Ahmad rahimahullah, Imam Abu Hanifah rahimahullah dan Al-Auza'i dan semua imam-imam Ahli Sunnah Ibnu Taimiyah rahimahullah walaupun hadok geram kat dia pun. <tosodil> Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullah dan juga Al-Hatta Imam As-Suyuti dan sumpah. Walaupun mungkin kita berbeza pandangan dengan para ulama itu dalam beberapa hal dan kita tidak bersetuju dengan mereka dalam beberapa hal tetapi kita percaya bahawasanya mereka para ulama ini kemungkinan ada benda yang pendapat kita tak sama dengan mereka ataupun kita yakin bahawasanya kebenaran tak bersama dengan mereka disebabkan kerana nas-nas yang lain yang kita lihat penghujahan para ulama yang lain tetapi pegangan besar para ulama ini dan juga para sahabat radhiyallahu anhum hatta di kalangan para sahabat mereka juga telah melakukan kesilapan ataupun mungkin juga melakukan dosa kerana tidak, ahli sunnah tak menyatakan sahabat maksum mungkin tetapi Allah Subhanahu wa taala mengajar kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhta'na. Allah kata Allah tak akan bebankan satu diri melainkan dengan kadar yang dia mampu. Bagi dia apa yang dilakukan kebaikan dan ke atas dia apa yang dilakukan daripada kejahatan. Sesuatu orang itu tidak akan memperoleh apa yang kezaliman orang lain. Pada orang punya dosa dia akan tak akan tanggung. Kemudian Allah ajar kita. Rabbana <tuh> la tuakhidna in nasina aw akhtana. Wahai Tuhan kami, jangan ambil tindakan kepada kami jika kami lupa ataupun kami silap Allah ajar kalau kita pun doa para ulama yang doa supaya mereka jangan Tuhan ambil tindakan kerana mereka lupa dan silap kita percaya Tuhan tak ambil tindakan pada mereka mudah-mudahan demikian para sahabat kerana semua mereka itu pada husnuzan kita mereka ingin mencari kebenaran kemungkinan mereka tersilap dan kita harap yang tersilap itu termasuk di dalam doa Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Tapi tak boleh tak boleh tak kita kritik pandangan yang silap tu? Boleh tak? Boleh kita kritik. Tapi kita tidak menerakakan orang. Kita beradab dengan mereka. Kita beradab dengan mereka kerana demikian itu yang diajar oleh Al-Quran kepada kita. Ini membezakan kita dengan jalan yang diambil oleh sebahagian manusia yang maki hamun para ulama' yang menerakakan Ibn Taymiyah, menerakakan Ibn Qayyim, menerakakan berbagai-bagai para ulama yang berbeza. Kita tak kita mungkin kata kita tak setuju dengan empat berapa pandangan Al-Imam Al-Ghazali umpamanya. Tapi kita sebut Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala. Sebab kita tak aduk, kita beradab. Dan ini adalah akhlak yang baik yang diajar ha? Ini adalah akhlak yang di, yang telah diambil oleh orang-orang yang saleh sepanjang zaman dan kita mengikutinya. Ada soalan? Ini?